Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam pengakap. Bersama dengan saya Ustaz Wei dalam program Seminit Pengakap. Hari ini kita akan belajar tentang pengenalan logo Pengakap Malaysia. Okey? Jom kita tengok pengenalan apa itu maksud logo Pengakap Malaysia. Ini logo Pengakap Malaysia iaitu tiga kelopak melambangkan persetiaan pengakap yang tiga, iaitu yang pertama apa? Taat kepada Tuhan, Raja dan Negara, menolong orang pada setiap masa, dan yang ketiga menurut undang-undang pengakap. Okey, selepas itu kita tengok ikatan hijau. Ikatan hijau yang mengikat kelopak bawah itu bermaksud persaudaraan pengakap. Seterusnya bintang. Ada bintang 14 di tengah-tengah itu, bintang pecah 14 melambangkan semua negeri-negeri dalam Malaysia. Seterusnya bintang pecah 5. Ada dua bintang pecah 5 tu, satu lima, satu kiri dan kanan yang berwarna hijau tu melambangkan 10 undang-undang pengakap. Baik, seterusnya warna kuning, hijau dan merah. Di lambang logo Pengakap Malaysia ada warna kuning, ada warna hijau, ada warna merah. Warna kuning bermakna unit pengakap kanak-kanak. Warna hijau bermakna unit pengakap muda. Dan warna merah menunjukkan unit pengakap remaja. Ada tiga kelompok dalam pengakap ni, ada tiga unit. Okey, seterusnya warna kuning pada bintang dan bulan, iaitu warna diraja bagi duli yang maha mulia raja-raja. Seterusnya lingkaran tali melambangkan perpaduan. Lingkaran tali tu yang melengkapi logo tu, iaitu melambangkan perpaduan rakyat Malaysia dan persaudaraan pengakap sedunia. Dan yang terakhir, bulan sabit. Ada bulan sabit di bawah tu, iaitu bulan agama rasmi Malaysia ialah agama Islam. Baik, itu saja untuk pengertian logo Pengakap Malaysia. Jumpa lagi. Assalamualaikum.